Rim dia datang dengan rim color gold. Alright. Dan walaupun spesifikasi lain semua kekal sama, tapi ada satu aspek yang saya agak suka tentang Baron XE ni. Okay. Nampak tak ni? Ini yang Yamaha gelar sebagai bakul premium daripada Yamaha. Sebabnya dia ada ruang ni. Ruang ni merupakan ruang waterproof, siap complete dengan USB charger. Okay. So korang boleh letak phone atau barang-barang dokumen penting, tak nak bagi kena hujan, korang boleh tutup. Okay. Dan dia akan lindung handphone, barang-barang penting lain daripada kena hujan. Jadi ruang bakul ni memang agak luas. Dan yang bestnya, bakul ni direka khas supaya dia masuk dengan rupa keseluruhan motosikal. Okay. Yang biasa nampak lekuk kat sini, ini membolehkan dia punya kerusi dibuka tanpa ada sebarang halangan lagi dah. So korang boleh buka straight. So battery fact LC ni juga datang dengan paparan meter digital yang pada saya nampak cantik, sama dengan seperti Y16. Okay. Penggunaan lampu LED sepenuhnya kepada Y15 itu. Alright. Kita agak sharp, suka. Kita ada engine 135cc single cylinder yang menghasilkan sekitar 12 horsepower dan 12 Nm torque. Lampu belakang juga LED sama seperti R15, Y16 awak kan. Okay. Jadi Yamaha menawarkan 135LC SE ni pada harga RM8,198. Sementara yang masih standard RM7,700.